Apakah hukum perempuan mengalunkan suara dalam pertandingan Al-Quran seperti dan tilawah Al-Quran dan Akademi Al-Quran? Yang kedua, saya menziarah rumah saudara di Kuala Lumpur selama seminggu. Bolehkah saya buat solat jamak dan qasar dalam tempoh itu? Ha, macam tadi jawab dah. Bila kita niat lagi seminggu, sampai saja di mukim tu, tak boleh dah jamak qasar kerana kita bernama mukim. Orang mukim haramkan jamak qasar. Faham baik? Ada orang duk faham ajaran salah ni gini. Kalau kita nak pergi seminggu, sapan tu 3 hari boleh jamak qasar. Ha, tu ramai duk pegang itu. Nah, bukan. Kita niat nak pergi seminggu, katakan mana kita nak pergi. Okey, kita nak pergi di mana? Di mana? Kuala Lumpur. Okey, nak pergi di Kuala Lumpur, di mana nak pergi? Di Ampang. Nah, masuk kawasan Ampang tu, mungkin Ampang lah. Nah, dia bakal telah hilang status musafir dan sekarang bernama mukim. Bukan siapa di rumah kakak atau mak dara dia ni. Nah, bernama mukim. Maka seminggu tu haram jamak qasar. Nah, jalan lagi balik musafir. Nak masih musafir. Lepas tu khabar sama-sama orang perempuan tak boleh mengalunkan suara dalam pertandingan Akademi Al-Quran ataupun Musabaqah Al-Quran yang ada pendengar laki-laki. Tentu guru duk khabar sama dah kan. Nak mengangkat-angkat suara. Dalil-dalil iaitu diharamkan orang perempuan melaungkan azan. Kerana suaranya memberi rasa seronok di dalam hati lelaki. Seronok aja gua dengar suara orang perempuan. Seronok. Nah, kalau tak seronok maknanya tak apa jadi tu. Nah. Nah, mesti dah suara repuang. Nah, maknanya dah mengalunkan suara dengan begitu lunak apa ke halah seronok. Dah bang haram dah. Tak boleh. Nah. Makruh dia komak kalau kuat pelahang sunat orang perang komak. Nah, kan ni sat ni suara ni. Batu orang perang ni cakap kuat-kuat. Nah, wah cakap kuat tak boleh. Cakap dengan orang lelaki, ada suami tak boleh lebih-lebih. Nah, ni suami dah cakap. Isteri pop pai. Nah. Ha, ni jaga benda lagu ni. Tak boleh kau puang. Ha, akademi dah akademi dah tak peduli.